jaminan, insya Allah kebenaran akan terbukti. Insya Allah. Kontroversi melibatkan usahawan Maria Yaakob yang dikenali sebagai Makcik Kemboja nampaknya kian berlarutan apabila peguamnya mendakwa perniagaan wanita itu diboikot susulan apa kejadian yang telah berlaku. Memetik laporan dari Cosmo, peguam kepada Maria Kamal Hisham Jaafar telah membuat rayuan pengurangan jaminan dalam prosiding di hadapan Hakim Muhammad Sabri Ismail di Mahkamah Seksyen Melaka atas alasan tersebut. Dalam hujah yang dibuat Kamal, perniagaan milik usahawan berketurunan Kemboja yang beroperasi sebagai syarikat jahitan pukal dikenali Maria Holding Sendirian Berhad telah terjejas teruk akibat pandemik tempoh hari dan belum pulih sehingga kini ditambah kontroversi yang berlaku. Menerusi prosiding berkenaan, Maria telah mengaku tidak bersalah atas satu pertuduhan memuat suatu pernyataan di aplikasi TikTok seakan mengapi-apikan masyarakat Melayu sekitar pertengahan November lalu dan didakwa mengikut Seksyen 506 Kanun Keseksaan. Pengarah pendakwaan Negeri Melaka, Ahmad Sazali Omar telah mencadangkan agar kedua beranak itu dikenakan jaminan sebanyak RM60,000 namun mahkamah bersetuju menetapkan RM25,000 sahaja. Difahamkan, Maria merupakan ibu tunggal kepada tiga orang cahaya mata berusia 22, 18 dan 13 tahun. Sebutan semula kes pada 12 Januari tahun hadapan dan kedua-dua mereka dikenakan syarat tambahan dengan menyerahkan pasport kepada pihak mahkamah. Terima kasih semua. Terima kasih. Jumpa lagi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.